Ramai diingatkan agar sentiasa berhati-hati dan berwaspada dengan taktik yang digunakan oleh penjenayah siber, terutama sekali apabila maklumat sulit atau maklumat peribadi diberikan. Ramai juga disalan agar sentiasa meningkatkan pengetahuan tentang keselamatan siber kerana ia akan sentiasa berubah dari semasa ke semasa. Peringatan itu dikongsikan oleh Pegawai Operasi Cyber Security Brunei semasa wawancara dalam rampai, rancangan rampai pagi hari ini. Dalam tajuk pencuri identiti atau identity theft, Dayang Siti Khadijah binti Haji Ismail turut mengongsikan tips keselamatan siber antaranya pastikan menggunakan kata laluan selamat, kemas kini perisian keselamatan, elak mudah terpedaya terutama berpelaburan yang menjanjikan pulangan yang tinggi dengan risiko yang rendah, beretika menggunakan internet dan media sosial dan fikir sebelum klik pautan atau membuka lampiran. Pencurian identiti boleh berlaku uh, berkemungkinan lah uh, individu itu sendiri telah mendedahkan butiran peribadi di media sosial uh, mm. seperti ah. Instagram, Facebook, and then pancingan data seperti Tani menaikkan pautan ataupun link ah uh, mm. dan uh, link yang tu yang membawa ke laman web yang mencuri data ke Tani secara uh -huh. tidak sengaja kata ni dah tahu kan tadi klik the link uh -huh. sebenarnya ia membawa ke laman web yang lain yes. ataupun memberi maklumat peribadi kita ni melalui email juga, email yang mencurigakan uh -huh. berkemungkinan juga anda telah memasukkan butiran uh, peribadi semasa mendaftar mendaftarkan diri untuk sesuatu majlis ataupun acara masa ini banyak sudah online application uh -huh. ah and then uh, ianya juga boleh berlaku apabila maklumat anda dibocorkan ah, semasa berlakunya serangan data di laman web uh -huh. jika sekiranya ada kecurian barang peribadi seperti handbag katanya beg tangan, wallet yang mengandungi kad pengenalan, kad kredit, maklumat peribadi ini juga boleh berlakunya pencurian identiti ya. Mm -hmm. And then kecurian persuratan juga yang mengandungi maklumat peribadi katanya seperti bil-bil rumah, bil uh, telefon, bil elektrik uh, itu juga boleh menyebabkan pencurian identiti sebenarnya. Mm -hmm. dan juga menggali sampah sampah auda yang mengandungi data peribadi yang telah dibuang uh -huh. juga boleh terjadinya pencurian identiti ini sebenarnya betul, dan betul, ini lebih betul. dikenali sebagai dumpster diving nih uh -huh. menggunakan hotspot WiFi ya yang tidak dikenali uh -huh. ataupun yang palsu juga adalah salah satu sebab kenapa pencurian identiti ini terjadi. Tiada kes baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini manakala tujuh kes aktif masih dirawat di pusat pengasingan kebangsaan. Dalam syarahan akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan maklumkan jumlah keseluruhan kes jangkitan 180 dengan kes sembuh seramai 170 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei lalu manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 39 kes. 607 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala 12,027 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. Sementara itu, 242 sampel ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan dalam tempoh 24 jam menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020, 91,214 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Para graduan Majlis Convocation Politeknik Brunei ke-6 diharap dapat membuktikan pendidikan dan kemahiran yang diperolehi mampu menjadikan mereka sebagai sumber tenaga manusia yang berguna. Kembali selepas ini teruskan bersama Berita Perdana. Harta merupakan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya dan bukannya untuk dipersiakan. Agama Islam juga mengajar cara berbelanja dan menguruskan harta dengan betul, iaitu dengan penuh bijaksana, bersederhana dan tidak berlebih-lebihan ataupun membazir. Khutbah Jumaat hari ini bertajuk bijaksana dan bersederhana dalam berbelanja mengingatkan bahawa agama Islam melarang dan menegah umatnya daripada perbuatan membazir kerana orang yang membazir itu diungkapkan dalam al-Quran sebagai saudara syaitan dan syaitan itu pula amat suka kepada orang yang boros dan yang melajakan harta mereka mengikut hawa nafsu. Berbelanja bagi memenuhi keperluan kita itu tidaklah salah. Akan tetapi kita hendaklah melakukannya menurut kemampuan dan mengutamakan keperluan bukannya mengutamakan kemahuan dan hawa nafsu. Oleh itu, kita perlu membuat perubahan sikap dengan menerapkan inisiatif baharu dalam hal ehwal pengurusan keuangan kita. Iaitu, pertama, muhasabah diri dalam perbelanjaan dan gaya hidup. Itu berbelanja mengikut kemampuan dan pada keperluan sahaja. Kedua, elakkan diri daripada berhutang. Lebih-lebih lagi Berhutang bagi perkara-perkara yang tidak berfaedah dan tidak penting Ketiga Mengamalkan budaya menabung Ini kerana Amalan menabung Bukan saja dapat mendidik diri kita untuk berjimat cermat Akan tetapi apa yang paling penting ialah Amalan menabung itu dapat membantu Ketika kita menghadapi situasi kecemasan dari segi keuangan tanpa perlu berhutang ataupun meminta bantuan daripada orang lain seperti jika berlaku hal-hal kecemasan keperluan yang mendesak bagi perbelanjaan pendidikan anak-anak membaiki kereta yang rosak dan seumpamanya jemaah yang dirahmati Allah harta yang kita miliki itu bukanlah hak milik mutlak kita semua akan tetapi terdapat juga hak orang lain di dalamnya yang perlu kita tunaikan. Justru agama kita menggalakkan umatnya supaya melaksanakan konsep tolong menolong dan bantu membantu, yaitu dengan mengeluarkan zakat, bersadakah, berwakaf, membantu fakir miskin, menolong anak-anak yatim dan seumpamanya. Kerana dengan yang demikian akan dapat menimbulkan sifat hormat menghormati dan sayang menyayangi antara satu sama lain tanpa mengira darjat keluarga, rakan, jiran sama ada yang kita kenali ataupun tidak. Politeknik Brunei akan terus berusaha membekalkan para pelajarnya dengan pendidikan dan latihan yang holistik relevan dan berkualiti untuk menyumbang ke arah perkembangan dan pembangunan sosioekonomi negara bagi mencapai matlamat wawasan Brunei 2035 sesuai dengan visi institusi tersebut iaitu Generating Innovative and Future Ready Graduates. Politeknik Brunei juga berharap 651 graduan yang telah menerima sijil-sijil diploma mereka pada Madlis Convocation Politeknik Brunei ke-6. Baru-baru ini dapat membuktikan bahawa pendidikan dan kemahiran yang diperoleh mampu menjadikan mereka sebagai sumber tenaga manusia yang berguna inovatif dan menepati kehendak semasa beberapa orang graduan serusia mengongsikan cabaran dan tip menuju kejayaan first one is uh, adapting lepas itu, uh, more to knowing what the lecturers want on the assignments which is to get a distinction lah and then also managing my time between Uh, studies and extracurricular activities. Uh, cabaran yang saya hadapi memang banyaklah ha. semasa Covid-19 kami dikenaki uh, belajar dengan uh, online sahaja. Reaksi dari macam student sama cikgu payah-payahkan bertanya dan ya yeah, uh, sama assignment pun dia punya kriteria apa semua berubahlah. Sebenarnya cabaran itu banyak tapi dengan bantuan daripada Uh, pencara, bantuan daripada kawan-kawan, bantuan daripada ibu bapa, sokongan daripada ibu bapa. Alhamdulillah saya boleh membuatnya dengan baik. Yang penting adalah untuk sentiasa ulang kaji pelajaran, banyakkan mengambil nota sendiri ketika dalam kelas sebab ia amat penting untuk kefahaman kita ni dan juga banyakkan buat research and um, being proactive. Um, teamwork juga sangat penting dan akhir sekali ialah minta restu dan doa dari ibu bapa. Time management and revising, always revising, and just take notes during the lectures. Teamwork, because um, you would need very good communication in a team, and then you have to have really good leadership skills as well. Saya plan my schedules, and then always stick to the plan, and then uh, believe in yourself, and also uh, never give up in achieving your dreams. Sebut saja belutak, tentu ramai yang meminati makanan ini. Makanan tradisi yang sudah lama bertapak di negara ini dan diminati ramai diperbuat daripada daging cincangan atau cincang yang dicampur dengan bahan-bahan tertentu dan kemudian dimasukkan kepada usus kerbau atau sapi dan seterusnya dikeringkan menggunakan ketuhar. Lazimnya belutak disajikan dengan lauk-pauk yang lain bersama dengan ampuyan. Salah sebuah syarikat tempatan yang memang arif dalam bidang pembuatan daging berletak ialah Nikmat Ros Sembilan Berhad. Perniagaan tersebut bermula pada tahun 2000 dengan sebuah kedai runcit berskala kecil disebabkan mendapat sambutan yang menggalakkan dan permintaan yang sangat tinggi. Syarikat milik Dayang Hajah Rosnani binti Haji Abdul Hamid berpindah ke tapak perindustrian Der Beribi sejak dua tahun lalu. Masa ni kami ada dalam 30 ke 40 customer, pelanggan. Pelangganan tu dari supermarket sebesar-besar ke. Semua daripada empat daerah lah kami masukkan sudah. Baru-baru ni masuk ke Temburong. Aa, jadi empat daerah sudah kami masukkan lah semua. Alhamdulillah. Sebab orang punya demand pun okey je lah belut belu Sebab orang berguna kan. Lagipun belut tak Brunei punya makanan. Wah, mana ada tempat-tempat lain tu lebih 100 bungkus belutak mampu dihasilkan sehari untuk dipasarkan ke pasar-pasar raya di keempat-empat daerah. Untuk memudahkan lagi orang ramai, syarikat berkenaan memperkenalkan pembungkusan baharu bernama potongan belutak atau slice beef belutak. Harga bagi sepaket belutak daging ialah RM7 manakala slice beef belutak RM6.50 sepaket. masa ni kami ada membuat kami gelar uh, potongan uh, belutak atau we call it adalah slice beef belutak ha uh, senang. tu banyak orang ngana sudah minta ba demandnya ada sebab kalau sekinya yang dalam gulungan itu, kadang-kadang kalau sudah karas kan, payah orang kan memotong. Jadi, we thinking kalau dapat kami potong-potong. Kami ada slice machine-nya juga itu. Jadi kami potong mengikut uh, sukatan tu tak. Jadi kami anulah kami potong, kami packing. Jadi karangan ni baru-baru dalam sebulan dua bulan baru kami masukkan dalam supermarket. Baru keluar tu produk baru kami tu. Insya-Allah mudah-mudahan ada sambutan lah. Syarikat tersebut berharap menjadi pengeluar dan pengedar besar-besaran untuk Brunei dan menjadikan produk yang berasal dari resepi rahsia nenek mereka menjadi hidangan khas baik di dalam dan di seluruh dunia. Para pembeli yang berhasrat untuk mendapatkan belutak daging keluaran syarikat tersebut boleh terus berkunjung ke Nikmat Ross Storage, Tapak Perindustrian Der atau melalui Facebook Nikmat Ross atau Nikmat Ross Company Sendrian Berhad. Seorang lelaki tempatan berumur 45 tahun ditahan dalam operasi rondaan pencegahan jenayah di kawasan perairan Sungai Brunei. Operasi dijalankan pada 27 Januari lalu oleh keanggotaan Polis Merin, pasukan polis di Raja Brunei di kawasan Laut Kampung Serdang. Semasa operasi, sebuah perahu yang mencurigakan berjaya dipintas. Antara yang ditemui, sembilan paket ayam mentah yang dibungkus di dalam plastik dipercayai bertujuan untuk diseludup masuk ke negara ini dari negara jiran. Suspek dihantar ke pusat pemantauan di perkampungan Sukan bagi menjalani pengasingan diri selama 14 hari sebelum diserahkan kepada pihak Jabatan Kustom dan Eksasi Raja bagi siasatan lanjut. Sebarang maklumat mengenai kegiatan jenayah hubungi pasukan polis di Raja Brunei melalui talian 993 atau balai polis berdekatan. Beberapa orang pekerja asing dapati melanggar peraturan Perintah Pekerjaan 2009. Kesalahan tersebut dapati semasa operasi selongkar yang dilakukan oleh para pegawai penguatkuasa bahagian penguatkuasaan Undang-Undang Jabatan Boroh. Semasa pemeriksaan di Kampung Mebohai pada 26 Januari lalu, seorang pekerja asing yang berjawatan sah tukang jahit telah melakukan pekerjaan sebagai pembantu pam minyak. Manakala satu lagi pemeriksaan dijalankan ke atas kedai runcit menjual telefon bimbit di bangunan Darussalam Kompleks mendapati pekerja pengimpal melakukan pekerjaan buruh kedai di syarikat lain. Hasil operasi itu, Jabatan Buruh mendapati majikan dipercayai menempatkan pekerja asing bekerja tidak mengikut syarat-syarat kebenaran lesen pekerja asing iaitu bekerja di syarikat lain dan penyalahgunaan jawatan. Jika sabit kesalahan, Jabatan Buruh akan mengambil tindakan denda kompaun RM600 bagi kesalahan pertama dan bagi kesalahan kedua denda RM900 mengikut kesalahan di bawah bab 86 serta bab 112. Kempen derma darah di minggu pertama bulan Februari 2021 akan diadakan pada hari Isnin, Selasa, Kamis dan Sabtu di tempat berasingan. Pada hari Isnin 1 Februari, kempen akan diadakan di Kementerian Ehwal Ugama, Jalan Menteri Besar bermula pukul 9 pagi hingga 11.30 pagi. Hari Selasa 2 Februari, kempen akan berlangsung di Kompleks Membeli Belah One City, Jalan Utama Selam Bigar pada pukul 10 pagi hingga 2 petang. Kempen derma darah di Ibu Pejabat Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Jalan Menteri Besar pula akan diadakan pada hari Khamis 4 Februari bermula pukul 9 pagi hingga 12 tengah hari. Hari Sabtu 6 Februari, kempen di School of Aviation Jalan Utama Berakas akan bermula pukul 9 pagi hingga 12 tengah hari.